Palai. Okay guys, saya pun nak kena kemas-kemas lah ni. Hujan pun dah semakin lebat. Nak tak nak kena kemas juga. Saya pun nak kena kemas-kemas lah ni. Hujan pun dah semakin lebat. Nak tak nak kena kemas juga. Nanti balik kita keringkan. Nak kena lipat-lipat. Okay, alright. Jom, saya nak kena kemas dulu. Saya nak kena check out. Kepala air betul. Thank you.
sumbat-sumbat je lah. Jom. Guys, air yang turun sampai ke bawah ni lah. Ni jalan dah bawah. Kita nak lalu ke ni? Kita nak lalu ke ni?